saya nak masak menu simple saja, Maggi curry. Cara saya perlukan, saya gunakan hari ini adalah 3 bungkus Maggi curry. Lepas tu 3 batang baby corn, 2 batang kacang panjang, segenggam bayam Brazil, 5 pelepah daun sawi, 2 biji cili padi, 1 ulas bawang merah dan 3 ulas bawang putih serta 2 biji tahu dan juga nanti saya akan pakai 3 biji telur, okey? Okey, mula-mula kita masukkan sedikit minyak ke dalam kuali. Alright. Kita potongkan tahu ya untuk kita goreng seketika di dalam Maggi. Masukkan tahu. Bawang putih pula kita masukkan ke dalam kuali. Okay. Masukkan bawang putih. Okay, kita potong bawang putih, bawang merah pula kita masukkan ke dalam tumisan. Kita kacau bagi garing sedikit bawang tu. Okey, saya akan masukkan 1 sudu serbuk kari daging. Kacau. Masukkan sedikit air. Agak-agak tak cukup, tambah lagi. Kacau seketika. Okey, kita masukkan serbuk Maggi curry. Saya gunakan 3 bungkus Maggi. So, kita akan pakai 3 paket. Okey, untuk tambah rasa pedas, kita potong cili. Kita agak-agak kita potong macam ni sahaja. Okey. Saya pakai 2 batang cili sahaja. Okey. Dah. Cepat. Kita masuk di dalam ni. Okey, nampaknya dah mula mendidih. Kita dah boleh masukkan Maggi. 1, 2 dan yang ketiga. Okey, dah mendidih. Kita angkat Maggi ni untuk 3 orang. So, kita asingkan dulu siap-siap ya. Kita keluarkan ikut satu bahagian ke satu bahagian. Pinggan yang pertama. Pinggan yang kedua. Dan pinggan yang ketiga. Okey, kita biarkan kuah dekat dalam tu. Okey. Okey, kita masukkan telur yang telah dicuci ya. Sebiji-sebiji, pecahkan. Okey, dah menggelegak. Kita boleh masukkan bayam Brazil, sayur sawi, kacang panjang, jagung dan semua. Okey, kita angkat masuk dalam pinggan 1 biji telur bersama sayur. Dan juga kita ambil sup dia. Masukkan ke dalam Maggi tadi supaya Maggi tadi boleh kembang dengan jayanya. Tada, inilah hasilnya. Maggi curry kau daripada saya. Selamat mencuba. Okey, bye.